Dia batuk yang orang kata macam wheezing, banyak berkahak macam tu. Pun berpanjangan habis setiap 6 jam dia akan demam balik walaupun kita continue makan ubat. Benda tu berlalu hampir 2 minggu untuk saya. Ini adalah pengalaman pertama saya dijangkiti oleh penyakit COVID-19. Saya dijangkiti COVID-19 ni pada pertengahan bulan yang lepas, lebih kurang sudah sebulan. Dan saya rasa tak sedap hati. Pada malam tu saya just buat RTK dekat rumah dan saya dapati saya sudah positif. Jadi saya terus secepat yang mungkin asingkan diri saya daripada keluarga. Badan dah start sakit-sakit, dah tak larat. Temperature pun dah sekitar 38, 39. Dia batuk yang orang kata macam wheezing, banyak berkahak macam tu. Jadi memang saya ambil sebiji pagi dan sebiji sebelah petang selepas makan. Dah jadi rutin lah. Saya pagi tu sebelum pergi kerja tu saya dah letak dalam kompartmen, saya bawa terus pergi ke office. So selepas sarapan ni kita terus makan. Dan malam tu memang dah ada atas meja je lah. Memang saya tinggal ke atas meja tu. So bila kita makan malam tu kita terus, alhamdulillah saya maintain lah, tiap-tiap hari maintain dua-dua. Saya bersama dengan isteri saya memang share 2 orang, sekejap je habis. Sedikit sebanyak lah rasa sihat tu berbanding dengan 5-6 hari sebelumnya. Tapi kita nampak result dia. Jadi saya rasa insyaAllah saya akan teruskan lah, saya dan keluarga saya dapat sembuh seperti sedia kala. Fans ni dia rasa macam sugus ya. So bila kita kunyah tu, kadang-kadang kita rasa sedap je kita kunyah dan kita kemam dia kan. Yang semuanya dengan izin Allah, kita ikhtiar lah insyaAllah. Jadi saya syorkanlah kepada siapa yang lalui fasa pemulihan seperti saya, benda pun tak mahal, benda pun tak susah nak dapat. Mudah-mudahan dengan adanya defense, ia dapat membantu memberi kesegaran pada badan-badan kita dan juga kepada kesihatan kita. Mudah-mudahan kita dapat menghindarkan diri kita daripada diserang COVID sekali lagi. Kita ikhtiar dengan defense untuk diri kita.